Warna warni perayaan di Malaysia memberi peluang kepada rakyat di negara ini untuk menikmati pelbagai jenis perayaan setiap tahun dan antaranya ialah sambutan Tahun Baru Cina. JBCC Komuniti Johor merupakan organisasi awal yang mengambil peluang tersebut dengan mengadakan festival Tahun Baru yang bertemakan A Spring to Remember di pasaraya mereka. 1, 2, 3. Mengimbau sejarah perayaan tersebut, Tahun Baru Cina disambut sempena kejayaan masyarakat Cina di tanah besar Cina menakutkan seekor makhluk ganas yang digelar Nian yang membuat huru-hara sekitar beribu tahun lalu. Selain itu, bermulanya Tahun Baru Cina bermakna bermulalah tahun baru, bulan baru dan zodiak baru dalam kalender masyarakat Cina. Bagi tahun ini, giliran zodiak kambing kayu dan ia membawa makna tahun kedapan. Simbolik perayaan Tahun Baru Cina adalah warna-warna merah, cheongsam, tanglong dan mercun selain tarian naga yang menyerikan lagi sambutan perayaan tersebut. Sambutan Tahun Baru Cina di Malaysia yang turut disambut masyarakat pelbagai kaum di negara ini telah membeli ruang dan peluang untuk masyarakat menikmati kepelbagaian budaya. Dan ia dapat dibuktikan apabila ucapan Kongsi Fat Choy yang bermaksud semoga tahun ini akan membawa kebaikan sering menitir di bibir masyarakat berbagai kaum pada hari perayaan tersebut. Sangat gembira. Ah, kami yang tahun baru sudah datang. Saya berharap kami semua Malaysia dan orang Singapura dan orang Singapura tahun baru sehat. Hello everybody. I'm Wilson from Sketch International. Wish everybody a very happy Chinese New Year. 恭喜发财. Kong si fa cha.